Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bertemu kita lagi dalam channel FZN Crew Team. Hari ini kita berada di salah satu tempat yang sangat menarik, iaitu di kawasan Resort Tasik Chini. Okey, nantikan video eksplorasi saya bersama tim kolaborasi Dharma. Okey, Tasik Chini guys. Depan aku tu Dharma dan Haris. Dharma Haris ada. Jadi beli weh. So hari ni aku 2 orang je bersama Dharma ini restoran Gumum. Ya. Yeah. Wah, ini tempoh hari aku datang tempat ni tak ada seteruk ni kena. Oh, baru perasan bilik ni pecah dah. Oh, aura dia boleh tahan ni guys. Aku rasa mengemar gila. Ke bawah sana tu Tasik So kalau nak tengok waktu siang aku dah ada upload di YouTube. So kita tengok. Air pasang tak tahu lah air pasang sebab dia hampir naik ke jeti tu. Dia hampir naik tak kering ni. Kering ke? Kering nampak ponton dia kan jauh. Oh betul lah. Kering. Hati-hati bawah. Aduh. Mana? Okey. Kalau korang perhatikan, cuba korang tengok betul.
Bro, Ya. tupai yang boleh terbang nih. Aku terbang. Jadi kita jadi blur kamera. Tuh, dia dengan anak dia. Oh, okey. Tupai terbang. Orang panggil squirrel tu. Dia Wings. cantik ya. Cantik-cantik. Nampak? Okey, tak mengganggu dia. Siang dia. Sekejap ya guys. Nak ambil gambar boleh. Tabur. So kita boleh masuk untuk ke restoran umum untuk beberapa ketika untuk mengamati suasana di dalam. So kat bawah tu korang boleh tengok kemungkinan ribut melanda baru-baru ni. So sampai runtuh Bawah ni mana baju? memang di kat bawah tu pada tempat apa panggil apa tu Betul. untuk sewa bot. Ni dia punya dia dah cabut logo ni. Betul. Boleh. Betul ni. Tapi nak masuk dulu tak restoran umum? Tak boleh. Ni. Bro masuk dulu. Assalamualaikum. Ini kitchen. Ya. Ini mungkin luar legal untuk meja-meja makan kenalah restoran umum, dan dalam tu adalah tempat untuk kitchen Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ni tempat dia masak. Pakai motor. Dan boleh tengoklah tinggi semak Buat pengetahuan 2019. yang ganjil. Ni mungkin milik solat kot untuk staff dia. So 19 mungkin ditinggalkan selepas daripada gerakan. So mungkin sebelum tu lagi. So aku tak tahulah. tapi Daripada segi fizikal dia akan nampak tempat ni dah lama ditinggalkan. betul.
So memang sangat terbaik lah, dan tak ada rasa apa-apa lagi setakat ni. Jom. Bro. So kita nak pergi ke JT guys, JT. Naga yang dipaparkan. Dia punya logo trademark mesti wajib ni. Oh, dekat bawah dia punya udara sangat sejuk. Kemungkinan daripada air dan juga pokok tu. Untuk pengetahuan bro, ni yang terpapar kat dinding tadi dinding yang tercabut tu, dia punya tu signboard JT. Okey, ni tadi tu ni mungkin tempat pelampung atau lah untuk orang bercuti tu dia main air sungai yang belakang aku ni. So faham lah tempat ni dah jadi hutan betul lah. So kita nak pergi kat JT dia. So, untuk pengetahuan bro, sini adalah tempat untuk memanah. Memanah, pelampung dan sebagainya lah. Yang atas tadi tu restoran lah, meja makan semuanya masa tu memang ada penuh. Kat bawah ni boleh turun untuk dia orang ambil pelampung untuk main di kawasan tasik tersebut lah. Tapi sini dah ada tutup lah dengan tumbuhan yang belia. So kayak pun ada dalam dulu, tapi dia lah dah ditinggalkan, memang dah tak ada lah. So korang tengok sendiri lah keadaan dia macam ni pada waktu ni dan keadaan sekarang. Nyaman tapi udara tak ada rasa panas sikit. Panas suam. Tapi sejuk tadi, tapi sekarang dia panas balik. So kalau orang Terengganu panggil sadar, tapi kalau sini orang panggil penyengat tempat JT untuk pembelian tiket. Penyengat tiket untuk meronda-ronda di tasik. Ini kita cerita dengan kawan yang lepas lah. Kita dengan kawan yang lepas. Tempat yang masih dari operasi. Mungkin dulu pelancong-pelancong ramai kat sini tu. Sebab tempat sini banyak di sini kan. Betul. So untuk pengetahuan, ini tempat di mana pengunjung yang hadir untuk menyewa bot lah. Kalau korang boleh nampak, itu adalah logo untuk bot, sewa bot untuk dia meroka lah kawasan tasik. Di bawah tu JT, dan ini adalah ruang menunggu dan dia akan dikenakan tiket lah. Jadi kita akan teruskan misi untuk eksplorasi di kawasan ni. So tengoklah introduction for tempat ini. Ini ruang untuk staff dia mungkin. Dan ini juga adalah
plan lokasi di Tasik ini sama je seperti yang tempoh hari. Ini bilik operasi dia lah. Sampai tengok. Dekat sana Pro adalah chalet-chalet yang terbiar. Di bahagian sana. Ni kita belum apa ni? Perlu melalui JT. Sana semak dia sikit je lah kak. Setinggi buku lali. Buku lali apa ni? Lutut. Tak tinggi macam tu lah. Buku lali je. Betul. So kita nak pergi ke JT ya guys Kalau korang pakai earphone, korang dengar bunyi burung-burung yang duduk di kawasan ini, binatang-binatang lah yang ada di kawasan JT dan kawasan sekitar ni lah. Dulu memang cantik guys kawasan ni. Dah ditinggalkan lah macam ni lah. Gaya dan rupanya lah guys Sana dulu Tasik. Panjang Dulu dia JT dia macam kata belum ada macam mozaik sangat lah. Dia ada macam jalan-jalan yang pecah-pecah. Tapi sekarang ni bila dia dah upgrade, abandon pula. Itu yang masalah tu. Macam mana rezeki dia tak mungkin rezeki tak ada. Rezeki pengunjung kelihatan insya-Allah ada. So kat sini memang banyak sangat banyak terdapat spesies-spesies ikan yang dipelihara ketika itu. Ketika aku datang berkunjung masa time orang ramai lagi. So di bawah ni memang sangat banyak lah. Tidak hairan lah orang kata tempat ini menjadi tarikan pengunjung lah. Dia adalah konton. Kau tengok ni Tasik. Luas. Seluas mata pandangan. Dulu sini tempat pemeliharaan udang, tapi sudah hancur. Tak ada lagi kesan peninggalan lah. Sangka-sangka pun tak ada. So ni adalah introduction conservation of threatened or aquatic species yang aku kata tadi. Utricularia punctata, iaitu pemeliharaan spesies aquatic terancam Utricularia punctata, iaitu korang baca lah dan dia menghubungkan Sungai Kenawa, Laut 10 dengan atas sini. So memang sangat luas lah. Dan juga Laut Gumum. Itulah punca dia, nama dia Gumum So spesies-spesies burung, kelawar, haiwan, masuk aku haiwan dengan tumbuhan banyak di kawasan ini guys Dan itulah JT yang aku pernah santai-santai baring ambil gambar pecah-pecah. Okey. Bro nak turun bawah ke? Bawah tu macam tak selamat. Tak selamat Tapi kalau setakat nak pergi tepi ni batu lagi. Yalah, tapi tak apa. Tak apa Sebab nampak dia agak tak selamat. Okey, jom. Kita tinjau balik pasal resort. Mantau kita hidupkan lampu ni boleh on ke? Kita try sikit. Tak boleh Alamak. Tempat abandon guys. Orang ni macam-macam lah. Dah habis lah. Kalau nyala kita orang lagi dulu lah. So kita nak pergi ke resort lah. So nantikan.
Okey guys, kita sambung di bahagian kedua. Nantikan di resort yang terbekalai di Tasik Chini. Nantikan ya. Okey. Sekarang ni kita nak lakukan stay down sekejap. Dalam beberapa minit di tapak kubur kita. Sini ya. Apa salah? Dekat arah ni ya ni. Dekat ni. Ini banyak. Ini kita mau apa? Kita cabut. Cocok. Sana tu ladang apa ni kuda, jadi tak gigi. Semua sangat. Ni, sini awak cakap. Kubur dia. Kubur? Kubur. Kan? Kubur. Kita pun awal cerita je lah. Allah. Tak boleh masuk nanti. Dia. Sambut dia. Allah. Bahaya tu tadi. Macam mampu. Allah masuk. Sebelum. Dia keluar balik dari dulu. Lekat. Cok sekarang. Ini tetap lah. Tetap lah cong. Saya Allah. Tak gosok lah. Tak makan cik lagi. Allah. Tuh, dulu tu. Buku. Aku tak kenal. Okey. Kita dah. Pegang. Kita stay down di bahagian pokok buluh. Ada satu pokok buluh kat sini. Kita stay down kat sini. Tunjuk pokok buluh. Pukul. Tempat ni perlu berhati-hati juga kerana ada binatang. Aku tak sure binatang apa. Jadi Sudah. Mana? itu ada. Tanah jauh ni. Jauh. Tak jauh. Jauh. Kena keluar daripada kawasan. Ada yang jumpa. Si minyak tadi pasir. Kita minyak ni. Dekat yang jaga. Jaga. Yang dia jaga. Tu. Kita minyak sampai 3. Ni tok dia. Sana sebelah ni patut. Ada benda-benda yang menghampiri.
Okey, bawah ni. Ini 6 minit okey ya. Okey guys. Cukuplah sampai sini kot untuk jelajah eksplorasi di Tasik Chini. Okey. Diharapkan semua menonton dengan sangat baiklah. Syukur kepada Allah, ini kita berjaya untuk menamatkan misi di sinilah, di Tasik Chini. Kita masuk beberapa tempat, dah jadi juga di tempat yang kita tak masuk tadi lah. So kita nak, inilah penamat dia. Jadi kita nak balik So di depan sana tu Dharma. So aku cuba meletup lampu tu untuk rasai beberapa suasana malam. Tapi aku dengar suara tadi baru kita nak balik. Aku dengar macam suara hey. Kat sana tu pokok ni katakan ada kubur Jepun oleh penduduk tempatan. Sebelum kami datang tadi pun dia menceritakan sedikit lah mengenai tempat ni. Sebab kami terpaksa beredar sebab nyamuk banyak sangat. So tempat yang menarik, lokasi yang padu. Aku tak nafikan memang aura dia cukup banyak berbeza dengan beberapa tempat yang kami pergi sebelum ni. Jam pun menunjukkan 3:20 pagi. Sini bukan ada semut saja, bukan ada nyamuk, kita ada jumpa juga penyengat sangat berbahaya, sangat menyakitkan kalau kena. Semut. Ya. Pagar utama gerbang. Okey bro. Oh ada jalan bro. Ni. Ini baru lagi guys So tak nak kacau. Okay, dia nak cuba upgrade. Bunyi apa dia? Bunyi macam reti tu. Biar abaikan. Jalan maki. Tapi rasa macam ada menghubungkan sesuatu tak? Semakin ke dalam tapi kena lebih alert sikit. Takut ada apa-apa bahaya di hadapan aku. Oh memang hutan betul tebal Ada pagar ke ada rumah? Ada macam pagar, ada rumah. Macam ada rumah. Tak tahulah rumah ke pagar ke. Tapi ni betul hutan. So ni mungkin kandang kuda tempat haiwan sebab sini ada lapang.
Tu. Korang tengok. Sikit ke kanan. Okey, baik. Ada yang mengendap. Oh, loji kumbahan. So masih aktif Oh, okey. Rumah pam. Rumah pam. Rumah pam Dululah kita pergi. Okey, bayu. Dah. Rumah pam tu masih aktif, hidup. Masih aktif. Ada sikit aktif kanan. Baik. Sini dah luar bayi hutan So, inilah suasana dia. Baru buat. Pak dulu tak ada. Tapi tengah nak buat benda. Mungkin. Sebab masa itu pergi ada orang pekerja Indonesia tengah buat kerja. Rumah ni. Mana ya? Masa tu buat dah macam dah siap. lah, masa tu buat palang lama dah kalau masa itu pun. Ni konkrit dia tinggal lagi ni. Ya. Ni burung cipik. Dia nak pagi. Nak subuh. Berapa jam? 3.20. 3.20 pagi. Dah lah. Okey, kalau ikut majoriti kita dah around dah semua tempat ni. Cuma ada beberapa tempat je tak masuk. Kan kita dah hampir keseluruhan menjelajahi tempat ni. So, ada bangunan yang masih beroperasi Tapi bukan bangunan dalam ni lah. Mungkin sekitar kawasan ni ada arus elektrik. So, boleh tengok nyala lagi Nampak? Terlalu bersemak. Mungkin parang-parang berhayuan bisa. Jadi kita So, kawasan yang aku suluh sana tu memang tak boleh masuk lah. Semak tinggi ambil risiko. Tapi tempat ni tenang. Dan nak ambil gambar kat mana? Sini depan ni Boleh je mana-mana. Ni cantik. Nampak lake sini resort. Okey, cun. Alhamdulillah, syukur pada Allah kita berjaya tamatkan eksplorasi di Tasik Chini ni. Walaupun suasana dia memang agak terbaik. Suasana dia ada juga aura yang orang kata boleh mencemaskan jugalah, tapi taklah cemas macam nak panik ke apa, tidak lah. Cuma boleh rasakan sedikit lah aura sebab kita masuk ke tempat yang dah lama ditinggalkan lah. So masa live explore ni bunyi je lah, bunyi macam-macam benda-benda jatuh sebagainya tu tak lagi lah. Cuma kita risau benda-benda yang berbisa dan sebagainya lah. Okay, Alhamdulillah selama ni saya tak pernah lagi rasa feel ketenangan kat sini. Ada beberapa bunyi yang terakam tak tahu bunyi apa tu, makin kuat So kita orang kena beredar dulu. Apapun, terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.